Alright, bersama saya sekali lagi dalam channel Storyteller. Okay, so kali ni saya nak kongsikan dengan korang. So, barang baik-baik punya. Okay, so korang nak tahu lebih lagi? Jom! Alright, so produk yang saya nak kongsikan dengan korang. So, ni lah dia. So, Rode. Rode UL. So, ultralight. So saya beli di Shopee. So harga dia $49.99. Okay. So kalau dekat tempat lain mungkin harga dia lebih mahal lagi lah. Okay, so kita review daripada bahagian luar dia dulu. Okay. So jenama dia jenama SK Mieli. Maafkan saya kalau saya salah baca. Okay. Okay. So dekat sini bag dia macam biasalah. Kalau kita beli joran memang ada bag dia. Okay. Okay. So dia punya packing black and orange, tali dia warna orange. So korang boleh tengok jelas dekat sini. So dekat sini dia ada tag China. So mungkin dia scan code apa semua lah. Alright. So sekarang ni saya akan buka dia. Alright. A few moments later. Okay, so dah boleh buka. Alright. So saya akan keluarkan dia perlahan-lahan. Biar korang boleh nampak dengan jelas. Okay. Nampak. Nice eh. Memang nice eh. Memang betul-betul ringan. Alright, so dekat sini belakang ni macam ni. So ni dia lebih kurang macam span lah. Kalau mana-mana joran dia ada pemegang dia. Ni span dia. Okay. Ni jenama dia. Okay. So ni dia solid carbon eh. Solid carbon tip. Nampak. So dekat sini dia alloy lah, aluminium. Aluminium. So dekat sini tempat buka dan tutup dia. Okay. Okay. Nampak body dia. Orang kata not bad lah. Dapat harga murah. Rode UL macam ni. Ni spinning type eh. So ni jenis yang spinning type. Okay. So dekat sini saya baca sedikit eh. So AG S602 UL. Okay. So ni ialah 6 kaki lah. 6 kaki. So dia punya panjang ni, dia punya panjang ni dia 1.8 meter eh. Okay, 5 gram. Maafkan saya. So lure dia 0.8 hingga 5 gram. So line 2 hingga 6 LB eh. So memang orang kata puas hatilah saya beli ni. Sekali saya beli pun beli 3 eh. So tujuan saya untuk beli rod ni untuk ngai ludang lah. Sebab saya minat dengan hujung dia. Alright. So ni ialah hujung dia. Okay, so hujung dia macam ni lah. So saya harap korang boleh nampak dengan jelas. So memang quality. So seal dia memang kemas, kemas habis. Solid carbon eh. So memang quality lah. Nampak? Not bad lah, made in China. Bukan orang kata biasa-biasa juga. Okay, tengok ni hujung dia. Ni kecil. Dia kecil dekat sini. Nampak? Dia punya hujung ni. Ni yang saya tak boleh tahan tu. Nice, very nice. Nampak? Solid eh. Solid eh. So sangat lembut. Okay.
Okay. So apabila cantum dia macam biasalah. So kita cocok je. Kita pasang dia macam ni. Korang boleh nampak lah. Okay. So ni tempat pemegang dia. Ujung. Dia banyak kepada aluminium yang bahagian ni. Bahagian ni aluminium. So ni ialah plastik lah. Plastik. Tengok seal dengan kemas. Betul-betul cantik. So ni orange. Okay, saya pusing sebelah pula. Alright. Ujung dia. Ni ujung dia. Joran ni dia agak panjang 1.8. So tapi tengok kesesuaian kita menggunakan dia lah. So sebenarnya rod ni dia ada dia ada warna hitam. Okay, so ada tunjuk gambar dekat tepi ni. Alright. So sekiranya mana-mana yang berminat nak mencari rod seperti ini, so boleh tekan di description dekat bawah video saya ni. So korang boleh terus beli dekat situ. So ni lah dia Pro UL. Puas hati lah. Agak ringan, puas hati. So kualiti pun orang kata, bukan orang kata, saya yang kata. Tengok, memang kualiti, memang tak rugi membeli ni. Puas hati. So saya beli pun satu kali beli tiga. Memang puas hatilah. Okay. So bagi mana-mana yang nak casting, nak orang kata mencari jenggo, nak rod yang orang kata lebih feel, so saya suggestkan memang rod ni lah. Ni lah rod dia. Alright. So itulah dia. So mana yang melihat video saya ni, jangan lupa like, comment dan subscribe. Thank you.